Eh, cuma ini kan cuma nek. Cuma ini kan cuma nek. Ini sendiri sendiri. Patang sepak. Patang. Pak Lang tu hampir sudah, hampir sudah. Ni hampir ni. Turun laju cepat. Pamca, ambil batu, topi batu. Ikut ombak, ikut ombak, ikut ombak, ikut ombak. Pak tu nah. Tu nah. Thank you.